Di bakter ragar tuh. Kerana mulai haji buah di tasye. Kuli saya tu jalan. Kasa-kasa tadi. Ya? Maju tur di kol, dah di kol, mat di kol. Kasa yang baik, wala kasa li beri asti. Lebih wala kastan beri nasti. Kau ka? Kau abis kutu di wartu. Kau? Bolna calna, bolna calna. Sanga-sanga. Sanga-sanga. Tepat aja kak.